Buat masa ini, bagi industri filem Malaysia, bagi mereka yang tidak mengikuti perkembangan industri filem tempatan, saya jelaskan penilaian dan penapisan dijalankan oleh hanya satu badan penapisan, iaitu Lembaga Penapisan Filem, LPF. Tanda Putera telah pun diluluskan tayangannya oleh LPF dengan sijil PG13. Timbul juga dakwaan bahawa watak seorang pemimpin DAP telah digambarkan dalam filem ini. Okey, now kami telah beberapa kali menjelaskan dan ingin mengulangkan sekali lagi mengulanginya bahawa tidak ada watak pemimpin DAP itu dalam filem Tanda Putera. Okey, adegan berkaitan peristiwa 13 Mei memakan masa hanya sekurang-kurangnya 10 minit daripada filem yang berdurasi 115 minit ini. Adegan tersebut hanya merupakan latar kepada cerita utama bagi menjelaskan mengapa Tun Dr. Ismail yang telah bersara terpaksa kembali menyertai kabinet. Cerita utamanya ialah tentang Perdana Menteri Malaysia, Tun Abdul Razak, Perdana Menteri Kedua Malaysia, timbalannya Tun Dr. Ismail, mengenai persahabatan dan perjuangan mereka memulihkan negara daripada trauma Mei 13 serta kematian mereka yang tidak diduga. Itulah tema cerita ini. Saya faham itu. Sebenarnya saya dah jelaskan, saya jelaskan lagi sekali. Kami terima banyak gambar yang dihantar untuk dikongsi di Facebook kami. Jadi admin letakkan gambar itu sekadar untuk berkongsi, dan kami juga telah menjelaskan bila ditanya adakah gambar-gambar ini dalam filem itu, dan kami jelaskan tidak semestinya semua gambar yang ada di Facebook ada dalam filem kami. Tapi bila gambar itu dari filem itu sendiri, memang betul itu ada dalam filem. Sukarlah kita nak kata oh this gambar ada, this gambar tak ada dalam filem, sebab it's just sharing of information. Dan gambar-gambar yang dihantar itu ada di internet, you can access it anytime, anywhere. Cuma ada yang enthusiastic hantar kepada kami dan kami letak di situ.